sektor otomotif mencatat peningkatan jualan 26.37% kepada 56,444 unit pada bulan September ini berbanding 44,666 unit bagi tempoh sama tahun lepas. Persatuan Otomotif Malaysia MAA menerusi satu kenyataan menjelaskan prestasi itu disokong aktiviti promosi secara agresif oleh syarikat pengeluar. MAA menjelaskan pengenalan model baharu turut menyumbang kepada peningkatan jualan. Prestasi bulan September itu juga merupakan jualan kedua tertinggi sepanjang tahun ini. Jualan direkodkan merangkumi 51,422 unit kenderaan penumpang, manakala baki 4,399 lagi adalah kenderaan komersial. Bagi 9 bulan pertama tahun ini, 341,489 unit kenderaan telah dijual, 22.91% lebih rendah berbanding 442,985 unit untuk tempoh sama tahun lepas.